tetapi ada satu amalan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sunnah yang sangat dituntut kepada kita yang ni semua orang boleh buat. Yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis daripada ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada satu amalan pun yang sangat dicintai oleh Allah, yang sangat disukai oleh Allah, yang dilakukan oleh anak Adam. Astaghfirullahalazim, alazila ilaha illa walhayul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrah li sadri wa yasir amri wa hlul uqdatan min lisani Yafuqahu qawli amma ba'du Ayah-ayah tuan-tuan muslimin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Alhamdulillah Sama-sama kita ucap banyak-banyak terima kasih Syukur yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala masih lagi dipanjangkan umur kita dan alhamdulillah masih lagi Allah bagi kita kesempatan rezeki untuk hadir ke masjid pada hari ini untuk sama-sama kita membuktikan kita adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala Ayah ayah tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian pejam celik pejam celik kita berada pada bulan Zulkaedah. Maknanya dah sebulan Ramadan berlalu meninggalkan kita. Saya nak mulakan pertemuan kita pada tengah hari ini untuk sama-sama kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya Allah menerima segala amal yang kita lakukan dalam Ramadan yang lepas. Salat kita, sedekah kita, puasa kita, zikir, zikir kita, Quran kita. Mudah-mudahan Allah terima dan Allah panjangkan umur kita untuk bertemu dengan Ramadan yang akan datang. Tuan-tuan muslimin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah. Apabila kita menyebut tentang Islam, tentang agama, kita akan melihat tentang keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah itu adil kepada seluruh makhluknya. Tanpa membezakan dia kaya ataupun dia seorang yang miskin. Sebab itu kadang-kadang ada sebahagian daripada kita. Dia rasa tak cukup untuk dia melakukan amal soleh. Tak seperti orang lain yang mempunyai kelapangan dari sudut rezeki. Kalau kita tengok dalam satu hadis, satu riwayat hadis. Bagaimana ada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam datang jumpa dengan Nabi. Ya Rasulullah, alangkah beruntung, alangkah seronoknya jadi orang kaya. Sebab apa dia rasa seronok dan beruntung jadi orang kaya? Sahabat-sahabat ni bukanlah pakat gila nak dapat duit banyak, nak ada harta banyak, tetapi dia dia keluarkan satu perkara yang membeku dalam diri dia. Dia kata kat Nabi, Ya Rasulullah beruntung jadi orang kaya ni. Sebab apa? Kata sahabat-sahabat yang susah ni. Dia kata jadi orang kaya ni untung Ya Rasulullah. Yang pertama, kalau contoh berkaitan dengan solat. Kami dan orang kaya ni tak ada masalah untuk solat. Kalau diorang semayang... Qabliyah, Ba'diyah kami pun boleh semayang. Kalau dia orang semayang belakang tu imam, lima waktu berturut-turut setiap hari, kami pun boleh buat benda yang sama. Kalau setiap hari dia semayang duha, kami pun boleh semayang duha. Bab solat tak ada masalah. Sebab itu, ayah-ayah tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita tengok, di mana saja sama ada di rumah sama ada di pejabat sama ada di Malaysia sama ada di Vietnam sama ada di Bangladesh mana-mana tempat semua orang boleh solat tidak ada masalah begitu juga berkaitan dengan puasa kat mana-mana pun orang boleh berpuasa sebab itu dari bak puasa pun kami tak ada masalah dengan orang kaya ni sebab itu kita puasa kat Malaysia kita puasa orang di Singapura puasa tak puasa Orang di UK, orang Islam puasa tak? Puasa. Orang dekat mana lagi? Benua Eropah, Afrika. Semua puasa. Orang Islam ni. Eh. Tak ada masalah. Kalau dia orang puasa tasu'a, kami pun boleh puasa tasu'a. Kalau dia orang puasa sepuluh asyura, kami pun boleh puasa sepuluh asyura. Tak ada masalah. Tetapi masalahnya, orang kaya ni dia ada kelebihan dari sudut, dari sudut harta. Sebab itu dia melebihi kami, dia boleh buat amal lebih daripada kami. Iaitu dengan dia berinfak, dia memberikan sedekah ataupun dia buat perkara-perkara yang tak mampu dilakukan oleh orang miskin. Saya ambil contoh apa? Contohnya ibadah haji. Sebab sekarang mata kita ni tertumpu kepada satu ibadah yang merupakan rukun Islam yang kelima, iaitu ibadah haji. Tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian, umat Islam atas muka bumi ni bilion. Tetapi yang boleh untuk kerjakan haji, yang boleh tampung untuk ibadah haji ni berapa juta eh? Sebab itu dalam bilion ni hanya berapa juta orang saja yang boleh pergi tunai ibadah haji tu. Dan ibadah haji ni, saya ambil contoh, ibadah haji ni dia tak boleh buat tempat lain. Contoh kot-kot kita duk nampak orang pakai duk Mekah Buat ibadah haji Kita kata eh aku ni duit pun tak berapa nak banyak Tak apalah kita buat replika Kaabah Kita buat dekat dataran masjid Al-Falah Boleh tak? Tak boleh ya? Sebab itu Ibn Rahmati Allah sekalian kebimbangan-kebimbangan ataupun perasaan sedih ni ada. Begitu juga di kalangan para sahabat Nabi SAW sebab tak ada harta mereka tak mampu untuk lakukan seperti mana orang kaya mampu lakukan. Di sinilah kalau kita betul-betul melihat keadilan Allah Subhanahuwataala. Allah Subhanahuwataala Maha Adil. Kalau contoh ayyami Allah sekalian. Kita tak mampu untuk berinfak dengan banyak. Kita tak mampu untuk tunaikan ibadah haji. Nak pi ibadah haji tambah-tambah kita kat Malaysia ni dengan flightnya dengan hotel dengan macam-macam keperluan habis duit banyak kita tak mampu sebab itu ramai orang yang tak ada kemampuan untuk pergi ibadah haji tetapi Allah Subhanahu Wa Taala kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala Allah memudahkan kita yang mana dalam orang tu kalut buat ibadah haji kita tak mampu untuk pergi menunaikan ibadah haji ada orang yang ada duit tetapi tak ada juga ke kemampuan contoh dia sakit tak boleh nak pergi ibadah haji. Ada orang yang mana mungkin dia ada kemampuan tapi nama dia tak naik lagi macam-macam cara dia buat tak boleh lagi nak pergi. Tetapi ada satu amalan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sunnah yang sangat dituntut kepada kita yang ni semua orang boleh buat yang mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis daripada ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada satu amalan pun yang sangat dicintai oleh Allah yang sangat disukai oleh Allah yang dilakukan oleh anak Adam pada pagi Aidil Adha satu amalan kata Nabi yang sangat Allah suka Iaitu menumpahkan darah binatang korban Tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian Yang ni dekat mana-mana boleh buat Kita dekat Subang Jaya Kita boleh buat ibadah korban Kita dekat mana Kita dekat orang kata India Orang Islam Boleh buat Dekat Pakistan Boleh buat Kita boleh buat Dekat mana saja ibadah korban ni sebab itu, tuan-tuan, ayah-ayah muslimin yang dirahmati Allah sekalian, di sini kita melihat kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin kita tak boleh buat satu perkara seperti mana yang disebut sebagai ibadah haji, tetapi ada perkara lain yang boleh kita lakukan untuk kita mendapatkan pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana kata Nabi SAW, tidak ada satu amalan yang dikerjakan oleh anak Adam yang lebih dicintai oleh Allah pada pagi Aidil Adha iaitu dengan menyembelih binatang korban. Dan kata Nabi, binatang korban itu akan datang pada hari kiamat dengan tanduk-tanduk dia. Bulu-bulunya, darahnya akan sampai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita ni kalau contoh ibadah korban ni orang bagi tanduk ke kita. Saya kalau orang bagi tanduk ke saya, kat saya, saya tak terima, saya tak tahu nak buat apa. Mungkinlah kalau ada orang terima pun yang jenis suka duk hias-hias rumah tu mungkin lah. Tapi bagi kita tak ada nilai. Darah binatang korban. Mana ada orang ambil? Tentu yang dirahmati Allah sekarang, semelih-semelih, kita buat lorong, masuk dalam lubang, lepas tu kita kambui. Tapi semua itu ada nilainya di sisi Allah subhanahu subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan muslimin rahmat Allah sekalian, hari ini mata kita melihat kepada orang yang pi melaksanakan ibadah haji. Siapa-siapa yang tak ada lagi kesempatan untuk pi ibadah haji termasuk dengan saya, kita doa lah. Mudah-mudahan Allah akan panggil kita selepas daripada ni. Tapi ada satu amalan yang kita jangan lepas ataupun kita jangan terlepas untuk lakukan. Iaitu satu amalan yang disebut sebagai ibadah korban. Kalau kita tengok di dalam Al-Quran, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut kepada kita, Inna a'atina kal kawthar, fassalli li rambi kawanhar, Inna sha abtar. Tuan-tuan, surah ni saya yakin semua apa? Surah ni antara surah yang kerap kita baca. Tambah-tambah semayang seorang-seorang ni tak ada pasal nak baca wasyam tu. Tak ada makna lah nak baca panjang-panjang kalau sepanjang sorang-sorang. Saya tahulah sebab saya pun baca surah ini juga. Inna anz inna li fi quraishin. Dua surah tu lah kita duk baca pun sorang-sorang lah. Apa yang Allah sebut di dalam surah ni? Inna a'tayna kal kawthar. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu nikmat yang banyak wahai Muhammad. Kalau kita tengok kepada tafsiran ayat ni, antaranya Al-Kawthar dia merujuk kepada apa yang disebut oleh Nabi di dalam hadis. Yang mana Nabi sebut antara nikmat yang Allah sediakan kepada Nabi, kepada umat Nabi, kepada orang beriman. Iaitu sungai yang ada di dalam syurga. Sungai itu kata Nabi SAW dipagari dengan orang-orang kata kecantikan mutiara dan sebagainya dan sungai itu lebih manis daripada madu, lebih putih daripada susu. Ni sungai yang disebut sebagai Al-Kawthar. Yang mana yang ni lah yang akan dinikmati oleh orang-orang yang nak masuk ke dalam syurga. Dan apabila sebut tentang Kawthar, kalau kita tengok juga tafsiran daripada para ulama, dia merujuk kepada apa yang Allah sampaikan kepada Nabi Inna a'tayna kal kawthar. Muhammad kenanglah nikmat Allah yang banyak Allah bagi kepada engkau Nabi lahir dalam keadaan yatim Bapaknya Abdullah meninggal sebelum dia dilahirkan Meninggal dalam umur yang masih kecil Ibunya Aminah juga meninggal Bagaimana seorang yatim yang dibesarkan oleh Tok Wan dia, oleh bapak saudara dia. Selepas tu bila mana berada dalam usia dia yang besar bagaimana dia mula membawa dakwah bagaimana Allah menyelamatkan nabi kalau kita tengok orang-orang Quraisy buat macam-macam untuk menghapuskan nabi sallallahu alaihi wasallam Antaranya kita tahu dalam peristiwa hijrah bagaimana Quraisy merancang untuk membunuh nabi Allah selamatkan nabi nabi yang mana terpaksa keluar daripada Mekah hasil daripada tentangan musyrikin berjaya membina negara di bumi Madinah. Selepas itu kembali semula ke Mekah menjadikan Mekah sebagai wilayah Islam. Islam yang bermula awal hanya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkembang sikit demi sikit sehingga ada wilayah-wilayah yang berada di bawah takluk umat Islam. Allah kata inna a'tainakal kautsar wahai Muhammad kenanglah segala nikmat yang Allah bagi kepada engkau. Allah kata apa fasalli li rabbika wanhar. Maka dirikan salat tanda kamu syukur kepada Allah dan lakukan sembelihan. Tuan-tuan, ayah-ayah muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Kita perhati ayat ni. Apa Allah kata? Inna a'tainakal kautsar. Ni untuk kita. Bapa banyak nikmat yang Allah bagi kat kita cuba kita renung tengok. Kalau kita nak tulis catatan nikmat yang Allah bagi kat kita tak cukup muka buku atas muka bumi ni. Kita lahir atas muka bumi ni dalam keadaan tak ada apa. Siapa yang lahir-lahir pakai kot? Mana ada? Semua telanjang bulat. Dalam keadaan kita ni masa lahir tu cakap pun tak boleh kita nak kita nak, nak kita kencing ke binatang ketik kita ke kita lapar kita hanya mampu untuk menangis daripada kita kecil Allah bagi kepada kita nikmat kita boleh merangkak kita boleh bertaktif kita boleh berjalan kita boleh berlari kita boleh melompat tu yang dulu masa mengaji duk lompat pagar tu semua tu nikmat nikmat boleh melompat Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah sekalian, habis gaji kita masuk kepada alam kerja. Alam kerja tuan-tuan, masuk-masuk tu kita bukan ada apa pun. Duk pinjam motor ayah saya dulu ni. Eh. Tapi Allah bagi nikmat kepada kita daripada tak ada apa, boleh ada motor sebiji. Daripada motor, boleh ada kereta. Daripada hidup seorang-seorang. Dulu kalau kita kenang balik hidup dulu seorang-seorang. Allah boringnya seorang-seorang. Naik motor seorang-seorang, naik kereta seorang-seorang, tidur seorang-seorang. Allah bagi kita pasangan. Ya? Allah bagi kita isteri. Ada orang boleh masak kat kita, ada orang boleh basuh baju kita, ada orang boleh tolong serika baju kita. Duduk dengan isteri dua orang, hang tengok aku, aku tengok hang. Allah bagi pula nikmat dapat anak. Daripada seorang sampai tujuh, lapan orang kadang-kadang. Ni nikmat. Tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Allah bagi kita daripada dulu tak ada rumah sewa. Ada lepas tu sewa rumah. Hari ini kita boleh ada rumah. Ada rumah sendiri. Itu semua nikmat. Bila mana perjalanan masa bertambah sikit demi sikit, sikit demi sikit. Tuan, tuan kita pun hari ini banyak di kalangan ayah-ayah ni yang dah pincin. Bila pincin ni tak tahu nak buat apa tuan, -tuan. Allah bagi kita rezeki apa? Ya boleh main dengan cucu. Kita tak ada anak perempuan. Allah bagi kita menantu perempuan. Semua itu nikmat. Nikmat itu sentiasa bertambah, bertambah. Dan nikmat yang paling besar. Bila mana kita hidup lagi di dalam agama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kata apa? Inna a'tayna kal kawthar fasalli li Bangun. Tanda syukur kepada Allah dengan salat dan lakukanlah sembelihan. Tuan-tuan, ni kadang-kadang sebahagian kita duk ingat. Sebut saja ibadah korban, ia adalah rutin seumur hidup. Saya pernah dulu ni, saya adalah pelawar ada seorang hamba Allah ni. Saya kata ni, tahun ni jom kita pakat-pakat buat korban. Jomlah kita share buat korban. Eh, dia kata 4 tahun lepas buat dah. Dia duk ingat ibadah korban ni seumur hidup sekali. Sedangkan ibadah korban adalah rutin tahunan. Mazhab syafi'i ini, kalau tak silap, mazhab syafi'i, mazhab maliki juga, menyebutkan bahawa sunat mu'akkad sangat dituntut. Sebahagian daripada pandangan, kata wajib, ada kemampuan, kena buat. Apa yang disebut sebagai ibadah korban. Tuan-tuan muslimin yang dirahmati Allah sekalian, kita tengok tuan-tuan ni, kita lebih kurang dalam 40 hari lagi, kita dah nak masuk. Kepada ibadah tersebut. Cuba kita tengok. Ada tak nama kita ni tersenarai sebagai salah seorang yang masuk ibadah korban. Kalau tak ada lagi, pakat-pakatlah cari tempat untuk kita bersama dalam ibadah ni. Balik, segini rumah habis, 9 Jumaat ni, duduk santai-santai, relax. Kita buka bank kita. Maybank to you ke, bank Islam online ke, buka. Tengok duit dalam simpanan kita. Kalau kita tarik 800 eh, tarik 700 setengah, tarik 300 Rasa-rasa miskin tak kita? Kalau rasa tak miskin, kalau rasa kalau tarik 800 setengah, 900 pun rasa boleh hidup elok lagi. Tuan-tuan, rugilah kita kalau tak termasuk dalam senarai orang yang melaksanakan ibadah korban. Saya yakin dekat masjid kita ni pun ada program untuk ibadah korban. Tak ada dekat sini, kita boleh buat tempat-tempat yang lain tapi pastikan kita termasuk dalam orang-orang yang melaksanakan ibadah korban. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, barang sesiapa yang memiliki kelapangan, makna dia rezekinya ada. Ada kekuatan dari sumbernya, duitnya ada. Sedangkan dia tidak berkorban maka janganlah dekat dengan musalla kami setempat tempat semayang kami nak cerita kepada kita tentang pentingnya untuk kita mengambil peranan dalam ibadah korban sebab manusia ni kadang-kadang dia suka tengok benda-benda yang jauh dia kata ih eh, dia kata bila lah aku ni nak dapat pihaji haji ni seronok tengok orang pihaji haji seronok tengok orang tawaf seronok tengok orang wukuf tapi dalam masa yang sama, benda yang ada depan mata dia, yang ibadah yang boleh dia buat depan mata dia, dia tak buat. Sebab itu rugi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu pastikan kita antara yang bersama dalam ibadah korban tersebut. Ayah-ayah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan bila mana Allah subhanahu wa ta'ala sebut, Inna a'tayna kal kawthar fasalli li wanhar. Allah kata inna shani akahwal abtar. Yang mana kata Allah subhanahu wa ta'ala sesungguhnya orang-orang yang membenci, membenci kamu, dialah orang-orang yang terputus. Sebab itu tuan-tuan, muslimi yang dirahmati Allah sekalian, begitulah keluasan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala bukan sahaja untuk orang kaya, bukan sahaja orang yang banyak duit. Tetapi kita yang tak berapa nak banyak duit pun, ada peluang untuk mencari pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala setelah mana kita melaksanakan ibadah yang disebut sebagai bulan ibadah puasa pada bulan Ramadan kita ada satu lagi ibadah haji tapi kita tak ada kemampuan ke arah tu tetapi ada satu amalan yang sangat Allah suka dilakukan pada pagi Aidil Adha ibadah korban mudah-mudahan saya dan ayah-ayah tuan-tuan semua kita termasuk dalam orang-orang yang melaksanakan ibadah korban. InsyaAllah mudah-mudahan ini juga antara salah satu amalan yang akan dipandang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang mana yang baik itu daripada Allah yang lemah dan kurang. Saya mohon maaf banyak-banyak. Rambana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban wa salallahu ala muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.